kali 2 di belakang. Salurkan saja maklumat. Biar kami yang ambil tindakan. Sebab sedih tuan-tuan, budaya lempit ni kalau kata bahaya dengan risiko dia, lempit ni memang bahaya lah, risiko dia memang tinggi. Tetapi saya lebih menekankan kepada pembaziran. Sebab saya sedih. Sebab bukan kita resis ya. Saya bercakap ni bukan resis. Maksud dia, tapi apa yang saya jumpa dalam 4 tahun saya duduk dalam trafik, semua orang kita, yang kami tahan orang kita, yang kami saman orang kita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Orangnya ramai, tetapi cara jawab salamnya kurang bertenaga. Sekali lagi dengan penuh bertenaga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mapa kue siapa? Mapa kue siapa? Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إني أعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'ashr. Demi masa. Innal insana lafi khusr. Sesungguhnya manusia di dalam kerugian. Illal ladzina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Kecuali orang-orang yang beriman dan beramal soleh dan saling berpesan-pesan dengan kebenaran dan saling berpesan-pesan dengan kesabaran. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikat berselawat ke atas Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah kamu ke atas Nabi dan ucapkanlah salam ke atasnya. Ribuan terima kasih saya ucapkan kepada saya hormati pengacara majlis, yang saya hormati, yang saya muliakan pengurusi masjid, Tuan Imam, Tuan Bilal dan semua ahli jawatan kuasa Masjid Datuk Haji Basrah. Rancangan Sungai Manilai. Dan tidak lupa juga pegawai polis daripada IPD Sandakan, tuan-tuan guru, pimpinan masyarakat, hadirin dan hadirat yang saya hormati. Terima kasih atas peluang dan kesempatan diberikan untuk saya menyampaikan tazkirah ringkas ini. Adapun tujuan tazkirah ringkas ini bukanlah untuk saya mengajar atau berceramah di hadapan tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Tidak lain dan tidak bukan, hanyalah semata-mata untuk saya melatih diri saya berhadapan orang ramai. Mudah-mudahan saya boleh menjadi seorang pendakwah atau pemimpin yang memperjuangkan agama Islam pada suatu hari nanti. Mohon doakan saya tuan-puan, ayah, ibu, abang, kakak. Mudah-mudahan juga dengan program ini dapat memberi inspirasi dan motivasi kepada anak-anak muda, rakan sebaya, abang kakak untuk sentiasa hadir ke rumah Allah, sentiasa mengimarahkan masjid, sentiasa solat 5 waktu di rumah Allah. Dan mudah-mudahan juga dengan program ini dapat memberi inspirasi dan motivasi kepada anak-anak muda agar sentiasa tampil ke hadapan, sama ada menjadi imam, bilal ataupun apa-apa aktiviti yang boleh menarik anak muda untuk sentiasa hadir ke rumah Allah, sentiasa mengimarahkan masjid, sentiasa solat 5 waktu di rumah Allah.
Tuan-puan, ayah, ibu, abang, kakak yang saya hormati sekalian, kita tahu bahawa sepanjang sejarah kehidupan di dunia ini banyak menceritakan tentang sejarah orang-orang besar berpangkat dan mempunyai nama. Ada orang besar berpangkat dan mempunyai nama kerana jabatan dan juga kuasa. Tetapi apabila jabatan dan kekuasaannya telah selesai, telah tamat, maka selesailah juga kebesarannya. Akhirnya hanya tinggal nama. Ada juga orang besar dan agung kerana ia mempunyai harta dan kekayaan yang sangat luar biasa. Mungkin dia seorang jutawan, juga mungkin dia seorang bilioner. Tetapi apabila dia jatuh bangkrut, muflis ataupun miskin, maka tamatlah kebesarannya. Akhirnya hanya tinggal nama. Ada juga orang besar dan agung kerana ia dibesar-besarkan, diagung-agungkan oleh rakyat sekeliling, ahli keluarga, dan ia berserta setengah mati untuk mengangkat dirinya menjadi agung dan mulia. Tetapi apabila terjadi pergeseran nilai dan waktu, maka kepercayaan dan sokongan terhadap ia kian menurun. Akhirnya semuanya berhenti sampai di situ saja. Adapun kebesaran Rasulullah SAW, sebagaimana Maulidur Rasul setiap tahun kita sambut. Baginda Rasulullah SAW besar dan agung bukan kerana pangkat, jabatan ataupun kekuasaan baginda. Bukan juga kerana baginda mempunyai harta dan kekayaan yang sangat luar biasa. Dan bukan juga kerana baginda dibesar-besarkan, diagung-agungkan oleh rakyat sekeliling, ahli keluarga maupun umat baginda. Tetapi baginda Rasulullah SAW besar dan agung, itu semua atas izin Allah Subhanahu Wa Taala. Allah yang mengangkat dan memuliakan Rasulullah SAW. Jika Allah Subhanahu Wa Taala berkehendak untuk mengangkat, memuliakan, maka sesiapa pun dengan cara apapun manusia tidak akan mampu untuk mengecilkan kemuliaan itu. Tetapi jika Allah Subhanahu Wa Taala berkehendak untuk mengecilkan, menjatuhkan, walaupun satu dunia ingin mengangkatnya, tetapi jika Allah Subhanahu Wa Taala tidak berkehendak, maka seseorang itu, manusia itu tetap kecil dan tidak akan lagi mampu untuk dimuliakan. Sebab itulah para penulis barat yang terkenal seperti Michael Hart telah mengiktirafkan Rasulullah SAW sebagai manusia paling unggul dalam ketamadunan manusia. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Rasulullah SAW itu terdapat contoh teladan yang baik. Surah Al-Ahzab ayat 21. Tuan-puan, ayah, ibu, abang, kakak yang saya hormati sekalian, jika benar kita sayangkan Rasulullah SAW, jika benar kita rindukan Rasulullah SAW, jika benar kita cintakan Rasulullah SAW, dengarkan sini baik-baik. Apakah hikmah atau pengajaran daripada peristiwa hijrah setiap tahun kita sambut? Saudaraku seiman dan sekeyakinan, pertama, hijrah itu mempertahankan akidah dan membela keyakinan. Kalau difikirkan berpindah dari Mekah ke Madinah, bukan soal main-main, bukan perkara yang ringan. Meninggalkan kampung halaman tempat kelahiran, harta yang dibawa yang perlu sahaja, meninggalkan keluarga tidak seakidah. Dari Mekah ke Madinah lebih kurang 480 km. Sandakan tawaf. Kenderaan adalah unta, berjalan menyusuri lembah pasir yang gersang. Kalau siang panasnya membakar kulit, di waktu malam dinginnya menusuk ke dalam sungsung. Kekuatan apa yang menyebabkan Rasulullah SAW sanggup untuk berhijrah? Samalah kisahnya dengan panggilan haji. Sanggup meninggalkan sanak saudara, sanggup keluar modal berpuluh-puluh ribu, bahkan ratusan ribu, sanggup berkorban apa sahaja, rumah ditinggalkan, kenderaan ditinggalkan, sebaik sahaja sampai ke tanah suci Mekah. Luar biasa cabarannya. Bersesak-sesak dengan jutaan manusia, panas, cuaca tidak menentu, makan kurang, tidur tidak teratur, berada di tanah suci Mekah, tidak ada jaminan untuk kita boleh balik ke kampung halaman lagi. Kekuatan apa yang menyebabkan umat Islam sanggup untuk mengerjakan haji?
Ternyata jawapannya adalah kerana iman. Yang mereka cari, yang mereka bela, yang mereka perjuangkan tidak lain dan tidak bukan adalah kerana iman. Kalau iman sudah bicara, yang jauh akan terasa dekat. Kalau iman sudah bicara, yang lemah akan jadi kuat, yang takut akan jadi berani. Ternyata intan, mutiara yang paling mahal adalah iman. Dan iman tidak dapat diwarisi dan jual beli. Iman lahir dari hati yang betul-betul ikhlas, tawaduk dan bersungguh-sungguh untuk mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala. Inilah puncak utama mengapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan para sahabatnya sanggup untuk berhijrah, kerana iman. Saudaraku seiman dan sekeyakinan, kedua, hijrah itu mengajar kita supaya berubah, memperbaiki segala kelemahan pada diri. Kalau dahulunya kita malas solat, jarang-jarang hadir ke rumah Allah, jarang-jarang mengimarahkan masjid, jarang-jarang solat 5 waktu di rumah Allah, jarang-jarang mendengar tazkirah, ceramah, kuliah dan ilmu agama di rumah Allah. Maka dengan program ini, dengan ketibaan bulan suci Ramadan yang akan datang, marilah kita semua berazam untuk sentiasa hadir ke rumah Allah, sentiasa mengimarahkan masjid, sentiasa solat 5 waktu di rumah Allah, sentiasa mendengar tazkirah, ceramah, kuliah dan ilmu agama di rumah Allah. Tuan-puan, ayah, ibu, abang, kakak yang saya hormati sekalian, kisah yang seterusnya di dalam sebuah riwayat hadis dikisahkan, ketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedang duduk bersama para sahabatnya. Di antara para sahabatnya ada Sayyidina Umar, Utsman, Ali, Abu Bakar dan yang lainnya. Lalu baginda berkata, "Wahai sahabatku, tahukah kalian siapakah hamba Allah yang mulia di sisi Allah?" Para sahabat terdiam seketika. Lalu kemudian salah seorang sahabat berkata, "Ya Rasulullah, tentulah para malaikat. Mereka lah yang mulia itu ya Rasulullah." Nabi Muhammad berkata, "Ya, para malaikat itu mulia. Mereka dekat dengan Allah. Mereka sentiasa bertasbih dan beribadah kepada Allah. Tentulah mereka mulia. Tetapi bukan itu yang aku maksudkan." Lalu kemudian para sahabat kembali terdiam. Tiba-tiba salah seorang sahabat kembali berkata, "Ya Rasulullah, tentulah para nabi. Mereka lah yang mulia itu ya Rasulullah." Nabi Muhammad tersenyum dan berkata, "Ya, para nabi itu mulia. Mereka adalah utusan Allah di muka bumi ini. Bagaimana mungkin mereka tidak mulia? Tentulah mereka mulia. Tetapi adalah yang lainnya yang mulia." Para sahabat terdiam dan tertanya-tanya, siapakah hamba Allah yang mulia itu? Lalu kemudian salah seorang sahabat kembali berkata, "Ya Rasulullah, apakah kami sahabatmu ya Rasulullah? Apakah kami yang mulia itu ya Rasulullah?" Bayangkan tuan-puan, ayah, ibu, abang, kakak yang saya hormati sekalian, baginda memandang wajah sahabatnya satu persatu dan berkata, "Tentulah kalian mulia. Kalian dekat dengan Allah. Kalian selalu membantu perjuanganku. Bagaimana mungkin kalian tidak mulia? Tentulah kalian mulia. Tetapi ada lagi lainnya yang mulia." Para sahabat terdiam semuanya. Mereka tak mampu berkata apa-apa lagi. Lalu kemudian tiba-tiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menundukkan wajahnya. Tiba-tiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menangis di hadapan para sahabatnya. Para sahabat pun bertanya, "Mengapakah engkau menangis ya Rasulullah?" Lalu kemudian baginda mengangkat wajahnya, terlihat air mata berlinangan membasahi pipi dan janggutnya, dan berkata, "Wahai sahabatku, tahukah kalian siapakah hamba Allah yang mulia di sisi Allah? Mereka adalah manusia-manusia yang akan lahir jauh selepas wafatku nanti. Mereka begitu mencintai Allah. Dan tahukah kalian, mereka tidak pernah memandang wajahku. Mereka tidak hidup dekat dengan aku seperti kalian. Tetapi mereka begitu rindu kepadaku.
Dan saksikanlah wahai sahabatku semua, aku pun rindu kepada mereka. Mereka yang mulia itu, mereka adalah umatku. Bayangkan saat itu baginda Nabi Muhammad menitiskan air matanya. Semua sahabat itu menangis. Tolong katakan, siapakah yang dirindukan oleh baginda Nabi Muhammad setiap waktu? Siapakah yang didoakan oleh baginda Nabi Muhammad setiap waktu? Demi Allah, tolong tanya pada diri kita masing-masing, tuan-puan, ayah, ibu, abang, kakak. Tolong katakan, sudah berapa lama kita hidup di dunia ini? Sudah berapa lama kita tidak mengingati Nabi Muhammad? Sudah berapa lama kita leka dengan dunia? Sudah berapa lama bibir dan lidah ini tidak pernah menyebut nama Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Insan yang sangat mulia, insan sentiasa sayang akan umatnya, insan sentiasa rindu akan umatnya. Dikala akhir nyawa baginda pun masih sayang umatnya, masih rindu umatnya. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Dan kami tidak mengutuskan engkau Muhammad melainkan untuk menjadi rahmat bagi seluruh alam. Surah Al-Anbiya ayat 107. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Sesungguhnya pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu terdapat contoh teladan yang baik. Surah Al-Ahzab ayat 21. Tuan-puan, ayah, ibu, abang, kakak yang dirahmati Allah sekalian. Teringat saya ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sedang berdialog bersama Jibril alaihi salam. Wahai Jibril, itu siapa Jibril? Jibril pun menjawab, itulah malaikat yang Allah tugaskan untuk mencatat segala air hujan turun daripada langit. Wahai malaikat, apakah benar engkau mampu mencatat segala air hujan turun daripada langit? Ya Muhammad, saya mampu mencatat air hujan turun daripada langit, air hujan turun di atas gunung, air hujan turun di atas laut, air hujan turun di atas muka bumi ini. Namun, ada satu hal yang saya tidak mampu untuk mencatatnya. Apa dia wahai malaikat? Saya tidak mampu untuk mencatat pahala umatmu yang berselawat ke atasmu. Masya Allah tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Malaikat mampu mencatat air hujan turun daripada langit, air hujan turun di atas gunung, air hujan turun di atas laut, air hujan turun di atas muka bumi ini. Namun, malaikat tidak mampu untuk mencatat pahala umat Nabi Muhammad yang berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Justru itu, jika kita tidak mampu untuk mengamalkan sedekah, tidak mampu untuk mengamalkan bertahajud tiap-tiap malam, tidak mampu untuk mengamalkan berpuasa Isnin dan Khamis, tidak mampu untuk mengamalkan bertadarus Al-Quran, maka dengan program ini, marilah kita semua berazam untuk sentiasa berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kerana pahalanya sangat besar dan tidak terkira. Mudah-mudahan kita sentiasa tergolong dalam golongan orang-orang yang sentiasa berselawat ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-puan, ayah, ibu, abang, kakak yang saya hormati sekalian. Anak muda. Ya, anak muda. Wahai anak muda. Ya, anak muda. Ingatlah generasi hari ini. Ingatlah anak muda hari ini adalah pemimpin hari esok. 10 tahun, 20 tahun, 30 tahun akan datang, warna bangsa ini, warna negara ini, warna agama ini terletak pada bahu generasi hari ini, anak muda hari ini. Nahnu nakussu 'alaika naba'ahum bil haqq, innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Menceritakan tentang pemuda-pemuda yang beriman, fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda, yang berakhlak, yang beragama, yang mempunyai pendidikan agama, yang sentiasa menjaga solatnya, yang sentiasa menjaga ibadatnya, yang sentiasa mengimarahkan masjid. Mereka lah yang akan memimpin negara kita ini. Mereka lah yang akan mencorakkan masa depan negara kita ini 10 tahun, 20 tahun akan datang. Jika generasi hari ini, anak muda hari ini terus lalai, alpa, leka, cuai, malas, manja, handphone. Tahu handphone? Tahu, ada main? Ada. Samalah kita. Games, hiburan, merompek,
melepak sampai tengah malam, sampai hanyut subuhnya, merokok, maka rosaklah masa depan negara kita ini. Justru itu, wahai rakan sebayaku, abang kakak, marilah kita bangkit, bangun, fokus kepada pelajaran, muliakan Al-Quran, berbakti kepada ayah ibu. Jangan pernah derhaka kepada mereka. Jangan pernah derhaka kepada mereka. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wa la tanharhumā wa qul lahumā qawlan karīmā. Dan Tuhanmu telah memerintahkan agar kamu tidak menyembah selain daripadanya, dan hendaklah kamu berbakti kepada kedua ibu bapamu. Jika salah seorang daripada kedua ibu bapamu ataupun kedua-duanya telah berusia tua, maka janganlah sesekali kamu mengatakan perkataan cis, tak nak. Ali, tolong angkat jemuran. Tak mau. Abu, bangun solat subuh. Tak mau. Abu, jom solat maghrib. Tak mau. Wati, tolong basuh pinggan. Tak mau. Dosanya sebesar gunung. Dan janganlah kamu membentak kedua ibu bapamu, melainkan hanya menyebut perkataan yang lemah lembut sahaja. Qaulan karima. Jangan derhaka kepada kedua orang tua kita, abang kakak. Kita tidak akan cium syurga, abang kakak. Tidak akan ada keberkatan dalam hidup kita. Ibu kita yang telah mengandung kita selama 9 bulan, melahirkan kita, bersimbah darah, bertarung nyawa antara hidup ataupun mati. Sebaik kita dilahirkan, kita dibelai, dijaga sebaik-baiknya, dibesarkan, dan seterusnya kita disekolahkan. Ibu ayah kita bukan orang kaya, abang kakak. Kita orang susah, abang kakak. Ibu ayah kita bukan keturunan raja, mahupun sultan, mahupun menteri. Kita orang susah, abang kakak. Ibu ayah kita orang susah. Ibu ayah kita sudah lama hidup menderita. Ibu ayah kita membanting tulang, perah keringat. Malah ada yang bekerja siang dan malam, bersengkam mata, bermandikan peluh. Dan ada yang sudah keluar seawal pagi demi untuk mencari rezeki. Demi untuk siapa, abang kakak, wahai rakan sebayaku? Demi untuk kita. Demi untuk kita, wahai anak muda. Demi untuk kita, abang kakak. Kekadang mereka lapar, kekadang mereka sakit, tetapi semuanya itu disembunyikan. Kekadang mereka rindu anak-anak yang berada di kota-kota besar, yang berada di bandar, yang berada di perantauan. Tetapi si anak tidak menghiraukan ibu dan ayahnya yang berada di kampung. Dan paling malang dan menyedihkan, ada anak yang sudah bekerja, sudah ada pendapatan, tetapi langsung tidak peduli sama ibu dan ayahnya yang berada di kampung halaman. Ibu ayah kita sanggup bersusah payah, hidup menderita, menyekolahkan kita demi untuk ingin melihat kita menjadi orang dewasa yang berjaya. Tetapi sayang 1000 sayang, berapa ramai anak yang derhaka kepada ayah ibunya. Berapa ramai anak yang lupa kepada ayah ibunya. Abang kakak, kita tidak akan cium syurga, abang kakak. Tidak akan ada keberkatan dalam hidup kita jika kita derhaka kepada kedua ibu bapa kita, abang kakak. Allah murka kepada anak yang derhaka kepada kedua orang tuanya. Ridallahi fi ridal walidaini wa suhtallahi fi suhtal walidaini. Reda Allah adalah pada reda kedua orang tua. Murka Allah adalah pada murka kedua orang tua. Allah tidak akan terima amal ibadah kita, abang kakak, jika kita derhaka kepada kedua orang tua kita. Dan paling merisaukan dan menakutkan, Allah akan turunkan azab dan siksaan di dunia ini tanpa tangguh-tangguh lagi. Nabi Muhammad SAW bersabda, setiap dosa akan diakhirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala sekehendaknya sampai hari kiamat.
kecuali dosa besar, yaitu derhaka kepada kedua orang tuanya. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala akan menyegerakan balasan kepada anak derhaka di dunia ini sebelum mati. Na'udzubillah, summa na'udzubillah. Puan-puan, ayah, ibu, abang, kakak, semoga kita dijauhkan daripada menjadi anak derhaka. Hormati guru-guru dan jangan pernah tinggalkan solat. Marilah kita tinggalkan semua yang melalaikan, merempet, melepak sampai tengah malam, sampai hanyut subuhnya, merokok. Marilah kita tinggalkan semua yang melalaikan. Marilah kita bangkit, bangun, menjadi generasi yang berguna, anak muda yang berguna demi untuk bangsa, agama dan negara. Takbir! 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 Tuan-puan, ayah, ibu, abang, kakak yang saya hormati sekalian, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallazi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Maha suci Allah Subhanahu wa taala yang telah menjalankan hamba-Nya yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada malam hari dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa yang kami berkati sekelilingnya untuk memperlihatkan kepadanya tanda-tanda kekuasaan dan kebesaran kami. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala jualah yang Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Al-Isra ayat 1. Peristiwa Isra dan Miraj merupakan satu bukti tentang kebesaran dan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala dalam memperjalankan diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, dan seterusnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diangkat ke langit untuk menerima perintah solat 5 waktu daripada Allah Subhanahu wa taala. Saudaraku seiman dan sekeyakinan, pengajaran yang paling penting dalam peristiwa Isra dan Miraj ialah kewajipan menunaikan solat. Solat telah difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanpa perantaraan malaikat Jibril alaihi salam. Ibadah-ibadah yang lain telah difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala melalui wahyu yang disampaikan oleh malaikat Jibril alaihi salam. Tetapi perintah solat telah difardukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam secara langsung. Betapa pentingnya untuk kita menjaga solat. Begitu pentingnya untuk kita melaksanakan solat 5 waktu. Justru itu tuan-puan, ayah, ibu, abang, kakak yang saya hormati sekalian, marilah kita dengarkan ibrar daripada motivasi Buya Hamka. Jika subuhnya sentiasa dipelihara, itu tanda akan selamat dari neraka. Jika subuhnya tiada dia tinggal, Allah melindunginya dari segala arah. Jika subuhnya didahului dengan sunnah, pasti dunia serta seluruh isinya dia dapat. Jika subuhnya bergelap-gelap menuju musalla, di kegelapan akhirat dia akan mendapat cahaya. Jika subuhnya diakhiri hingga isyraq, duha, berwirid, pulang mendapat pahala umrah, haji yang sempurna. Namun, jika subuhnya tiada dia jaga, maka pada wajahnya tiada cahaya. Jika subuhnya sengaja terlupa, itu tanda imannya tiada bernyawa. Jika subuhnya terasa berat, tanda munafik sudah mendekat. Jika subuhnya tiada peduli, tanda imannya menghampiri mati. Jika subuhnya tiada berjemaah, tanda hidupnya hilang barakah. Jika subuhnya tiada ke masjid, tanda imannya ada penyakit. Jika subuhnya selalu terlewat, tanda imannya semakin cacat. Jika subuhnya di akhir waktu, tanda imannya semakin kelabu. Jika subuhnya hari sudah siang, tanda rezekinya sudah hilang. Dan jika di waktu subuh masih mendengkur, itu tanda syaitan memeluknya di dalam tidur. Mudah-mudahan
mudah-mudahan kita sentiasa tergolong dalam golongan orang-orang yang sentiasa menjaga solat. Tuan, puan, ayah, ibu, abang, kakak, mohon maaf atas segala kekurangan. Yang baik itu datangnya daripada Allah, dan yang lemah itu datangnya daripada kelemahan diri saya sendiri. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bentar lagi ada sedikit penyampaian daripada IT Sedangkan. Thank you.